sebelum ni, Menteri kata terikat dengan pindaan akta pada tahun 2021. Sekarang, boleh pula. Kabinet dan Menteri buat perusahaan. Ini bermakna ada punca kuasa untuk Menteri melakukan sesuatu. Jangan salahkan saya. Datuk Menteri, kamu kata Kabinet sudah bersetuju untuk pindah peraturan-peraturan kawalan bekalan pindaan 2021 yang dibuat pada zaman PNBN supaya peniaga kerja boleh terus guna tong subsidi. Betul ke apa yang kamu cakap ni? Sudah tanya pegawai kementerian atau dah buat semakan ke? Pertama, tak wujud istilah pindah pindaan peraturan. Tak pernah dibuat orang pindah terhadap suatu pindaan. Kalau betul nak ubah, apa yang sepatutnya dibuat ialah bentangkan satu pindaan baru ke atas peraturan kawalan bekalan 1961 iaitu Akta Ibu, Akta Asal sama ada gugurkan pindah semula atau batal apa yang ditambah dalam pindaan 2021 setiap pindaan berdiri sendiri bukannya pindah terhadap pindaan faham tak? kedua pindaan 2021 yang dibuat oleh KPDN HEP pada masa itu, menterinya ialah YB Datuk Seri Alexander Nantarlinggi yang kini berada dalam kabinet yang sama dengan yang berhormat Datuk Amizan dan kini menjadi Menteri Kerja Raya di bawah kerajaan madani. Beliau langsung tak pernah sebut mengenai had maksimum 3.42 kg atau larang penjaja menggunakan LPG bersubsidi. Amizan, sila baca hansat bertarikh 21 Mac 2022, muka surat 77 hingga 104 iaitu dari bacaan kedua pembentangan RUU oleh timbalan Menteri KPDNHP yang mewakili Menteri KPDNHP sehingga diluluskan tanpa pindaan pada bacaan kali ketiga bermula daripada jam 4.47 petang hingga 6.49 petang pada 21 Mac. Menurut penyataan rasmi parlimen, apa yang dipindah hanya tiga perkara. Sila rujuk kepada lampiran ini. Inilah IOU yang dibentangkan di parlimen. Section 10, kuasa tahan tanpa waran. Dulu hanya boleh tahan tanpa waran jika suspek beri maklumat palsu atau cuba lari. Selepas pindaan, pegawai penguat kuasa boleh terus tahan tanpa waran jika ada kepercayaan guna sahabat suspek buat kesalahan di bawah akta. Kedua, Section 12A dan 12B pengurusan barang sitaan. Barang kawalan yang mudah rosak, mudah terbakar, boleh dijual cepat. Hasil jualan simpan sementara tunggu keputusan mahkamah. Tiada pampasan boleh dituntut melainkan sitaan dibuat tanpa sebab munasabah. Ketiga, Seksyen 25A, pemeriksaan barang sitaan secara berkadar. Cukup periksa 1% atau sekurang-kurangnya 5 sampel daripada pungkusan. Ujian makmal hanya perlu maksimal 5% daripada sampel. Mahkamah anggap baki barang lain serupa dengan sampel diuji. Kesimpulannya, pindaan pada tahun 2001 hanyalah untuk memberi kuasa penguatkuasaan lebih luas kepada pegawai KPDN. Bukan untuk hadkan tiga tong atau larang premis komersial pakai LPG bersubsidi. Saya juga telah menyemak setiap ayat di dalam handset Dewan Rakyat semasa perbahasan. Ali Ali Parlimen dari Jempol, iaitu dari Abno, Bayan Baru PKR, Pasir Gudang PKR, Jelutong DAP, Kuala Krai PAS, Setiu PAS, Kepong DAP, Rasa DAP, Kota Melaka DAP, Bukit Bendera DAP, Tebrau PN, Pokok Sena Amanah dan Sepang Amanah telah menyampaikan hujah mereka dan tiada seorang pun menyebut tentang permit untuk tiga tong gas bersubsidi dan penggunaan gas komersial untuk kedai makan. Ini termasuk huraian pindaan Semasa pembentangan RUU dan penggulungan RUU Oleh yang berhormat Timbalan Menteri KPDNHP Pada masa itu iaitu YB Datuk Rosul Wahid Yang mewakili Menteri KPDNHP Tidak lain tidak bukan yang berhormat Datuk Seri Alexander Nantalingi Kemudian pada 14 Mac 2002 Semasa memberi jawapan kepada pertanyaan lisan soalan ketiga Yang diajukan oleh Datuk Robert Lawson Cuat Ahli Parlimen betul mengenai keperluan untuk meminda atau mengemas undang-undang penguatkuasaan di bawah kementerian. Menteri Alexander langsung tidak menyentuh isu penyimpanan tiga tong gas bersubsidi. Isu itu tidak disebut sama sekali. Datuk Amizan, buat apa nak mereka cerita dan menuduh saya tanpa asas? Kamu tidak berada di dalam Dewan Rakyat pada waktu itu. Tapi boleh sebab handset. Buatlah kerja rumah anda sebelum menuduh saya kamu menganiaya saya tahu atau setidak-tidaknya call saja YB Alexander untuk dapatkan pengesahan. Takkan YB tak ada nombor telefon dia. Saya boleh bagi. Setiap minggu kan ada mesyuarat kabinet. Boleh saja tanya secara berdepan. YB Datuk Amizan, bila sudah kantoi, janganlah koyak sampai tuduh saya meluluskan pindaan tentang keperluan memohon permit untuk penyimpanan lebih daripada tiga tong gas LPG bersubsidi. Mana YB dapat maklumat itu? Dalam mimpi ke? Atau yang sebenarnya had 42 kg itu mungkin datang daripada peraturan dalaman kementerian atau arahan pentadbiran. Bukan dari Akta Pindahan 2021. Sebab itu masa kecoh Ops Gasat 2025, pihak KPDN sendiri yang huru hara. Suka tak suka, hakikat dan realitinya larangan premis komersial pakai LPG bersubsidi sebenarnya sudah wujud sejak awal tahun 2000 lagi. Tapi selama ini tidak dikuatkuasakan pun. Perlu saya tegaskan di sini, kali pertama kerajaan cuba kuat dan masa PH 1.0 iaitu pada tahun 2019. Sudah tentunya ia mempunyai punca kuasa pada waktu itu. Lepas tu U-turn sebab teruk kena hentam dengan rakyat. Kemudian cuba lagi masa Ops Kasak 2025 bawa kerajaan Madani. Saya sudah kata sebelum ini, banyak video tulang berkenaan Ops Kasak ini. Bukan saya di viral oleh peniaga tetapi juga oleh pegawai KPDN negeri di seluruh negara. Takkan YB Menteri KPDN tak tengok video-video itu. Peliknya sekarang, Raja Madani nampaknya tengah serang Menteri KK Asri padahal dia juga Menteri KPDN HP yang buat pindahan 2021 itu. YB Amizan, ada masalah dengan YB Alexander ke? Selesaikanlah secara baik. Buat apa nak libatkan dan serang saya pula. Tak berani nak bully Alexander atau sengaja cari pasal dengan saya. Apa-apa pun, kalau kerajaan madani betul-betul membenarkan peniaga kecil guna gas bersubsidi, maka ini adalah kemenangan buat rakyat secara keseluruhannya. Lantaklah kamu kalau tak nak mengakuinya atau nak beri kredit kepada DAP sekalipun, saya tak kisah, saya tak heran. Rakyat pun bukannya buta, tak tahu apa yang berlaku. Setidak-tidaknya kemarahan dan kesedaran isu tong ungu ini tercetus selepas posting asal saya yang merujuk kepada laporan Desta dan surat Petronas bertarik 30 April 2025 viral sehingga 3 juta views setakat ini. Terima kasih kepada rakyat dan semua yang memberi sokongan dalam usaha membetulkan apa yang tidak betul. Datuk Amizan, kamu patut mohon maaf dengan saya di atas kekilafan kamu sendiri. Saya Wikas jurucakap rakyat yang tidak sepatutnya dikorbankan. Selamat Hari Raya Aidil Adha.